Ya, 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 kembali-kembali lagi kita. Welcome to the channel Zeddy Flag, ya. Ya, sekarang kita berhadapan dengan sebuah truk TGS 33430. Ha, ni lebar dia, ya. King TGS Scientific, ya. One, two, four. Original. Bang, boleh tengok dalam, bang? Buka, bang. Tengok dalam. Boleh, bang. Buka belakang ni, bang. Ni lori ke mendapa, eh? Macam saya ada tu. Okey. Bergerak. Meneruskan perjalanan. Sekena Putri Ehat, ya. Tanjung Gemuk. Ha? Bergerak. Yang lain-lain tengah berehat.